Salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga sahabat-sahabat. Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudah meluangkan masa untuk singgah dan menonton video di channel ini. Saya amat menghargai sokongan anda semua. Seperti yang diramalkan sebelum ini disebut-sebut saya mungkin kembali ke Kementerian Pertahanan ataupun Kementerian Luar Bandar. Tetapi akhirnya Perdana Menteri memberi tugas kepada saya di Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Satu kementerian yang penting kerana ia mengendalikan terutama kehidupan harian rakyat. Terutama sekali makan dan makanan kita tahu rakyat ini dia memerlukan kepada tiga perkara secara umum yang disebut selalu roti kepada aur makan <laughs> iaitu makanan pakaian dan tempat tinggal jadi makanan itu diletakkan yang pertama berada di kementerian ini saya memanglah itu kementerian yang baru bagi saya tetapi kita biasa hidup sebagai seorang petani dan kegemaran saya mencari ikan, menjala ikan, mengikut orang ke laut menangkap ikan dan juga ke hutan. Itu adalah jalanan hidup kita. Jadi bila jadi menteri yang menjaga hal itu, ia satu perkara yang khusus. Memang siapapun tidak ada pengalaman awal. Hari pertama sampai ke hari ini saya masih menerima taklimat-taklimat daripada pegawai-pegawai tinggi di kementerian daripada KSU sampailah ke berbagai peringkat. Alhamdulillah kerjasama mereka berikan amat membanggakan saya. Dan saya cuba belajar dengan cepat dan berbincang sesuatu keputusan itu tidak diambil Selalunya melalui Perbincangan terutama dengan Pegawai-pegawai tinggi Yang mereka ini Telah lama berada Di kementerian itu atau kementerian-kementerian lain Saya akan Berhubung, interaksi dengan mereka Serapat Dan seakrab yang mungkin Untuk Membina masa depan Terutama sekali Kecukupan makanan yang menjadi diletakkan di bahu kementerian ini. Tentulah bersama juga dengan kementerian, lain. Polisi saya ataupun apa yang saya buat dan saya pegang, apa saja kebaikan yang dilakukan oleh pemerintah sebelum ini, ia akan disambung kalau ianya baik. Kalau ada kelemahan, di sana sini kita cuba baiki dan membuat improvement. Sebab kita tahu masalah ha, makanan Misalnya masalah menjaga pemakanan yang cukup Sampai ada ikan, sayur, daging, ayam, telur, tepung, beras Dan semuanya itu dia fluctuate Dia adalah benda yang sentiasa berubah Oleh itu kalaulah kita kata Hal ikan boleh selesai 6 bulan lagi Tidak Hal beras akan selesai pada tahun depan. Mungkin ya, mungkin tidak. Artinya, ia datang dan pergi cuma pihak kementerian ini sentiasa alert. Dan sentiasa mengambil berat dan mendapatkan maklumat-maklumat awal. Supaya kita cuba mengatasinya sebaik mungkin. Contohnya, bila kita masuk kementerian di hari pertama... Orang bertanya hal telur. Sudah tentulah apa yang kita masuk hari pertama itu warisi pemerintah dan pengusaha sebelum itu. Tapi kita kena mengambil tanggungjawab. Alhamdulillah dengan uh, begitu pantas setelah berunding dengan uh, Perdana Menteri dan Perdana Menteri bersetuju supaya untuk mengatasi kekurangan bekalan buat sementara ini perlu ada import. Ha, telur yang diimport daripada luar. Selalunya nak import satu barang makanan ini dia mengambil masa. Kadang-kadang sebulan, dua bulan sebab Malaysia di antara negeri yang begitu teliti soal import makanan ini terutama di sudut virus atau flu atau apa-apa penyakit. Sebab itu kita ada satu makis dipanggil yang menjaga kawalan mutu barang makan yang diimport berada di beberapa tempat khasnya di sempadan negara kita. Tetapi kita bertuah kali ini kerana pihak pengusaha itu mendapatkan telur di India kebetulan tempat yang yang nak diambil telur itu mereka juga supply telur itu ke Qatar untuk menerima kehadiran jutaan orang ke Qatar yang memerlukan banyak telur untuk dimakan oleh atlet dan juga orang ramai. Maka proses veterina itu cepat. Dan bila sampai saja di lapangan terbang pihak veterina membuat ujian segera didapati lulus. Ini satu tuah Jaranglah kita nak dapat satu barang import ni begitu cepat diselesaikan. Dan saya berterima kasih kepada terutama sekali pihak Veterina yang bertindak pantas dalam menghubungi pihak pengeluar di India dan juga bertindak pantas semasa telur itu datang di airport dan insyaAllah ia akan masuk secara berkala. Ini bukan langkah kekal, ia hanya langkah sementara. Perundingan dengan pengusaha-pengusaha pertanian dalam hal ayam dan telur akan diteruskan dari masa ke semasa. Kita mahu supaya rakyat mendapat bekalan telur dengan harga yang setimpal, harga yang sederhana. Dan juga pengusaha telur juga tidak rugi dalam usaha mereka. Sebab siapa pun takkan membuat satu usaha atau satu produk yang rugi kementerian adalah sebagai balance dalam hal ini iaitu kita mau penternak tidak rugi kita juga mau rakyat mendapat bekalan yang harga yang setimpal memang harga ini dikawal oleh kementerian KPDNK tetapi kalau telur itu atau ayam atau ikan atau semuanya berada dalam pasaran yang agak banyak Maka bolehlah harga itu dapat dikawal dengan lebih baik Satu perkara yang saya mendengar taklimat Dan uh, bertemu dengan pegawai-pegawai Masalah penangkapan uh, Ikan di laut agak uh, tidak begitu lumayan seperti dulu Artinya tidak banyak Sama ada kita kurang ke laut dalam Ataupun persiran pantai yang Mungkin berlaku kekurangan ikan dan sebagainya Langkah yang diambil ialah membesarkan aquaculture Sebab itulah saya amat terharu bila melihat Program aquaculture ini berkembang dengan begitu baik Saya sendiri membuat lawatan private artinya bukan di bawah kementerian Untuk pergi dan melihat mereka yang terlibat secara besar-besaran Hal aquaculture ini memang ia boleh menampung uh, bila boleh boleh menampung uh, apa ikan dan juga uh, udang dan sebagainya di pasaran uh, tempatan dan dalam negara dan juga sebahagiannya mereka ekspor ke luar negara oleh itu saya insya Allah akan cuba bersama dengan pegawai, -pegawai dalam masa akan datang akan lebih menumpukan bukan yang lain tetap tumpu soal aquaculture ini kerana ia boleh uh, mewujudkan uh, ramai pekerja pekerjaan dan juga pengusaha juga yang buat itu boleh mencapai keuntungan dan kita boleh stabilkan sedikit harga ikan harga udang dan sebagainya di pasaran. Dan memanglah kalau udang, ikan dan yang berkualiti misalnya kebanyakannya kadang-kadang mereka ekspor Kerana negara keliling, Singapura, Korea, China dan beberapa negara yang lainlah. Amat memerlukan apa ikan dan tangkapan yang lain untuk dihantar ke negara mereka. Di samping itu kalau aku culture kita kita tumpu dan kita besarkan Bersama dengan private sector Kita yakin kalau kekurangan ikan di laut dapat ditampung Program aquaculture ini Sebenarnya ikan laut juga Kalau misalnya sangkar Yang diternak dalam laut seperti di Batu Kawan Lopinang secara besar-besaran Saya yang cuba makan ikan-ikan itu Tak ada beza pun ikan yang, yang bergerak bebas ...dibanding dengan sangkar yang berada dalam laut itu. Jadi, aquaculture ini saya akan cuba bincang... ...dengan pegawai-pegawai tinggi... ...dan kita cuba berbincang juga dengan mereka yang nak... Uh, ...melabur atau membesarkan soal aquaculture ini... ...kerana ia, saya kata tadi... ...satu, memperbanyakkan bahan protein kepada rakyat... ...yang kedua, mengujudkan pekerjaan. Sebab misalnya satu tempat ternak udang di Tawau itu bila siap kolamnya lebih kurang 200 kolam dia mengujukkan lebih 1000 pekerja dan juga ada juga pekerja-pekerja yang uh, berteknologi saat nak mengendalikan alat-alat pertanian moden dan itu perlu uh, para graduan yang uh, pandai dalam hal, -hal teknologi dan sebagainya dan sekarang ni semua uh, yang besar-besar ni dibuat secara smart farming di mana kita memerlukan dan kita harap para mahasiswa dan juga mereka yang graduate tak lama lagi mereka juga akan terjun dalam bidang pertanian secara umum kerana ia adalah satu perkara yang berkembang di dunia sekarang ini termasuk di Malaysia ini yang menjadi tumpuan saya dan kementerian saya haraplah pada masa akan datang Sekian sahaja perkongsian pada kali ini. Terima kasih kerana sudah klik dan menonton video ini sampai habis. Kepada yang baru di channel ini, jangan lupa untuk tinggalkan like, share dan subscribe. Bye bye.